حبيبتي قصيدة جميلة مكتوبة على القمر الحب مرسوم على جميع أوراق الشجر الحب منقوش على رأس العصافير وحبات المطر لكن أي امرأة في بلدي إذا أحبت رجلا ترمى بخمسين حجر Cinta, duhai hujan, sebuah kasidah syahdu yang termaktub pada rembulan. Cinta terlukis di segala daun-daun pepohonan. Cinta terukir pada sayap burung-burung pipit pada setiap butir hujan. Namun, di negeriku, setiap perempuan ketika kepada seorang pria ia mencinta, 50 bongkah batu padanya terhunjam.